Okay guys, tadi ni nak main mini Chloe. Okay, kita main ni kan. Itu, Lily. Ada ni. McDonald. Ni, eh. Ni, okay. Belakang ni, kucing. Pipi. Mak tergeli. Dah tengah tidur. Tidur lena. Si. Ada benda ni dah. Nampak ni guys. Ada benda ni. Kau tahu tak? Apa benda? Lambatnya. Wait. Yo. No. Bapak lah. No. Tak apa. Ada lagi masa. Alhamdulillah. Ini dua. Tiny pula lah ada. One. Okay, inilah hasilnya kedai. Kedai McDonald's ni eh. Ini hasilnya. Ni guys. Eh, tingkap. No. Sekejap. Okay, ni hasilnya. Tunjuk kat luar dulu sebelum nak buat tingkap. Tu dia. McDonald's paling besar di dunia. Besarlah sangat. Okay, kita... Siap guys. Ya, sebelah ni belum setting lagi. Let's siap. Yeay guys. Siap akhirnya. Ini susu. Butakan. Nah, susu. Minum lu. Tengok belah atas pula eh. Atas kosong lagi nanti. Part 3 tak tunjuk balik. Eh? Okay, bye-bye guys.